Okey, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua. Okey, kita dalam bengkel pembinaan dashboard pengurusan sekolah. Nah. Kita akan masuk melalui bit.ly/dashboard sekolah. Enter. Oh, silap ni. bit.ly/saling-dashboard. Silap. Saling-dashboard lah. Okey, ada banyak caralah macam mana kita nak saling dashboard. Okey, kita buat satu persatulah. Contohnya, kita boleh salin dashboard dahulu ataupun kita boleh salin data sistem terlebih dahulu. Mana-mana. Okey, contohnya kita buat data sistem dulu. Klik. Okey, ini adalah data sistem yang kita kena copy. Untuk copy, nak cepat, kita klik tambah je lah. Klik tambah. Type. Tiny. .cc/saling-cepat. Enter. Itu untuk cepatlah. Review permission dan kita bagi kebenaran. Klik. Okay. Dan allow. Okay, ini untuk kita copy lah. Okay, macam mana kita copy? Kita ambil dulu pautan tadi. Letak di bahagian ni. Okey. Kemudian kita klik button next. Yang ni kita tukarlah kepada nama sekolah kita. Contohnya SK skip 1. Okey. Ataupun SK kemumin. SK kemumin. Klik next. Okey. Root of my drive. Klik next. Dan kita akan copy folder. Klik copy folder. Dan kita tunggulah dia selesai copy folder terlebih dahulu. Nak tahu selesai ataupun tidak, kita klik pada dashboard SK Kemumin. Dan kita boleh lihat sini. Do not delete. Ha, kalau ada, selagi ada do not delete itu maknanya belum selesai lagi lah proses untuk kita copy. Kena selesaikan dan terlebih dahulu lah. Lambat juga eh. Buka muzik terlebih dahulu. Okey, sambil-sambil kita tunggu dia selesai, kita copy dashboard lah. Senang. Okey. Klik more option, bawa mouse kita naik atas. More option, make a copy. Klik. Dan kita akan copy report. Klik copy report. Okey, belum siap lagi. Jadi kita akan copy report. Okey, ini adalah yang kita dah copy. Jadi yang lama kita boleh pangkah. Ini kita buatlah. Contohnya klik ni dashboard pengurusan sekolah SK Kemumin. Okey, dah siap copy. Bila kita dah siap, rename lah sekali ni. Sekolah Kebangsaan Kemumin.
Okey. Kita ambil logo terus sambil-sambil lambat tadi. Image kita ambil satu logo SK Kemumi. Alamak, mana logo SK Kemumi? Foto baru. Ada ke dalam blok ni? Logo, logo, logo. Tak ada, tak ada. Rasmi sejarah lagu Matlamat Jagam. Tak ada logo lah. Ambil lah yang ni. Save image. Letak dulu di tempat download. Save. Dan kita open. Show in folder. Open, open. Open which pin je lah. Okay, kita akan select yang kita nak sahaja. Okay, yang tu yang kita nak. Crop, save, save as, letak di desktop, save. Okey, jadi kita akan tukar dulu logo sekolahnya, desktop. Okey, open, replace. Oh, kecil lah. Eh, kecil lagi. Okay, dah besar tu. Besar sangat pula dah. Sekejap sahaja. Nanti kita tukar lah. Okay, dashboard. Okay, dah habis. Copy folder dah siap. Boleh buang lah. Yang ni pun boleh buang. Ni pun boleh buang. Ni pun boleh buang. Okay, yang ni kita rename SK Kemumin. Klik OK. Yang ini pun kita buka. Kita nak buka dia punya logo lah. Ini SK. SK. OK. Buka logo dulu. Replace. Upload. OK. Kemumin. Sikit. Dan siap. Okey, open. Kita pergi bahagian laporan unit. Form edit. Edit form dulu.
Nak ambil nama ni. SK ke Mumin. Okay, restore. Letak depan base jarak. Di bawah lah. Base. Dan kita akan letak dalam dashboard SK ke Mumin lah. Move. Okay, kemudian kita kena refresh dahulu. Refresh. Sebabnya kita nak letak dia punya ni nama nanti boleh tukar lah. Boleh delete dan masukkan yang baru. Ah, view folder ni. Kita nak tukar view folder ni. Okay. Supaya dia berada. Kita share dulu. Share. Restricted. Anyone. Weaver tukar kepada editor. Done. Okay, siap. Sekarang ni kita boleh buat kemasukan data. Okay, yang ni dah dah ke ni. Tengok dulu. Okay, dah ada. Okay, kita buat satu kemasukan data. Curriculum next. Jadual waktu next. Mesyuarat jadual waktu PDPC. Ok, pada 24-21 Dewan sekolah guru terlibat. Contoh lah. Yang lain ya. Ok, ambil rakaman foto. Ok, dan kita masukkan buat contoh je. Open, upload. MD Sarit contoh. Submit. Okay, dah masuk. Dia akan berada dalam kita punya species ni. Okay, dah masuk lah. Okay, dah laporan. Okay, sekarang ni kita kena jana lah untuk kali pertama. AutoCAD install. Ha, kena install. Kalau kita tak ada lagi AutoCAD, kena install terlebih dahulu AutoCAD. Continue. Okay, kita klik pada email kita lah. Klik pada email. Okay, allow, bagi kebenaran terlebih dahulu. Continue. Okay, biar dia pusing terlebih dahulu. Yang ni kita dah siap lah. Ha, lepas ni kita nak tukar data-datanya. Okay, dan langkah add on AutoCAD open. Yang ada ni biarkan terlebih dahulu. Saya tunjuk macam mana kita nak nak hide dia punya lah. Tak payah delete lah. Okay, klik pada pencil. Okay, next. Okay, form drive. Yang ni kita nak gunakan yang nama tadi. Yang SK Mumin. Kalau kita susah nak cari, dalam ni kita ada laporan unit. Eh, bukan sini. Dalam kita punya ni. Hai. Ni. Kita ambil tajuk dia. Kalaulah dalam folder kita banyak sangat, kita ambil tajuk. Okay, kita paste kat sini. Dan kita search. Okay, dah jumpa. Select. Next. Okay. Yang ni tak perlu usik lah. Next lagi. Next. Okay, yang ni kita buang dulu. Yes. Kita choose folder kita lah. Iaitu foldernya. Folder kita. Dashboard SK ke Mumin. Jadi kita carilah dalam ni. Dashboard SK ke Mumin. Dan kita letak di bahagian jana data. Select. Next. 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 Okay. Yang ni kita tick dulu. Yes. Yang lama tu. Ok.
Okay. Dan yes balik. Ni no, yes balik lah. 1 hour. Click save. Okay. Sekarang ni kita boleh run lah. Klik run. Dan untuk kali pertama dia akan error lah. Sebab kita buat manual. Manual dia akan ada error pada gambar. Bila dia dah auto, gambar tadi akan jadi cantik lah. Ada, kalau kita buat manual, ada yang tertinggal gambar-gambar yang kita upload nanti. Okay. Kalau kita lihat sini. Okay, kalau kita lihat pada ni, ada gambar-gambar yang tertinggal. Ini bila kita guna kaedah manual tadi, run job kali pertama. Tak apa, kita buat satu lagi. Biar dia auto lah. Contohnya pentadbiran, next. Okey, tajuknya lumba bersikal. Okey, yang ni kita nak buat secara auto lah. Terus kita masuk upload sebab gambar yang akan menjadi masalah pada kita. Bila kita tak biasa tak biasa dengan AutoCAD, dia akan error lah. Okay. Okay. Biasa aja. Submit. Dan kalau kita lihat, okay, tak siap lagi. Kita tunggu dia selesai. Okay, bila dah selesai, kita lihat kat sini. Dia akan auto. Yang auto ni, tadi invalid image. Yang auto, dia akan sukses lah. Tak ada yang dia tinggal. Kalau tadi ada tinggal. Ada ditinggalkan gambar. Yang auto, yang ni adalah auto. Sini pun ada ni. Yang auto, dia akan bawa semua. Kalau kita lihat sini, semua gambar akan dibawa. Tu kalau auto lah. Kalau kita klik manual, ada gambar-gambar yang tertinggal. Okey, jadi dah siap. Data kita ni dah siap. Dah siap. Okey, yang ni pun kita boleh pangkah. Okey, sekarang ni kita nak combine data kita lah. Ni kita boleh share. Tukar anyone viewer editor, bagi je. Okay, ini boleh editor. Mana kita punya gambar silap folder kita? Mana folder kita dah terdelete? Tak apa, kalau terdelete kita cari semula. Okay, cari semula. Laporan unit ni, add on, edit. Okay, ni kita punya ni. Letakkan dalam folder kita lah. Mana folder kita? Dashboard. Oh, dalam dah dalam dashboard Escape Mumi ni. Kat mana? Oh, bukan. Mana dashboardnya? Lah, yang ni betul lah. Yang ni foldernya. Folder ni. Folder ni kita nak letakkan dalam kita punya lah. Sekarang ni kita akan move ke folder kita. SK Kemumi. Dia masuk dalam main drive lah. Move. Okay, kalau kita lihat sekarang dah ada lah SK Kemumin. Okay, kita nak connect data, edit. Okay, resources, manage edit data source. Yang pertama, all website data ni saya tunjuk macam mana nak create analytic lah. Okay, yang kedua terus senarai guru, create edit.
Okay, senarai guru dalam ni dia ada dalam My School Dashboard. Double click, cari senarai guru. Okay, yang ada Muhammad Abdul Syarif. Okay, sekarang kita ambil link atas. Copy. Masuk bahagian URL dan kita paste. Okay, kalau kita tak klik enter, dia lambat. Klik enter dan dia akan keluarlah guru dan reconnect data tersebut. Apply. Okay. Dan kemudian laporan yang kita jana tadi lah. Klik edit. Okay. Owned by me. Cari yang SK Kemumin. Cari yang laporan. Klik dan reconnect. Okay, cuma laporan ni dia ada sedikit teknikal. Kita apply dulu. Okay, teknikal dia kita cari scroll down bawah. Ada yang dia macam blur. Kita klik tiga dot dan kita show. Okay, done. Okay, laporan dah. Okay. Muat turun. Klik edit. Okay, muat turun berada kat mana? Haa, ni. Double click. Dan kita ambil yang atas lah. Okay, copy yang atas ni. Copy. Kemudian masuk dalam dashboard. URL lah. Paste dan enter. Okay, klik worksheet dan reconnect data. Okay, dia akan pusing-pusing terlebih dahulu. Apply. Okay, done. Kemudian makluman lah. Yang last makluman, klik edit. Okay, owned by me. Cari nama sekolah kita dan cari makluman lah. Klik makluman dan kita reconnect data tersebut. Apply. Dan klik. Okay, sini, okay, klik done. Dan kita boleh close bila kita refresh data, nah. View. Okay, ni kita panggil kaunter pelawat. Ni last kita akan buat lah. Okay, contohnya dah ada seorang ni yang dummy datanya. Okay, contohnya saya tukarlah kepada saya masuk yang kedua, contohnya Cikgu Mi lah. Cikgu Mi. Guru juga. Okey, 4, 4, 4, 4, 4, 4. 7. Salah tu eh. 8, 3, 12, 10, 0, 3, 9, 9, 9, 1, tak cukup. 0, 1, ok, baru cukup. 0, 2 lah. Biar dia jadi bulan Januari, bulan Februari. Ok, contohnya Cikgu Mi kita masukkan seorang. Bila kita refresh data, kalau tak, kena tunggu 15 minit. Okay, Cikgu Mi dah ada 21 Februari. Dan kat sini, lelaki dia akan bertambah lah. Lelaki 2, sini pun lelaki 2 lah. Okay, ini masih lagi dalam proses bacaan dah. Based kepada senarai guru. Dia baca lelaki juga. Okay. Biarkan dulu. Masih lagi berpusing. Kita refresh. Loading page. Sama dengan murid. Nanti mana murid? Okay, ni murid lah. Contohnya murid kita. Yang ni kita boleh copy daripada data APDM lah. Contohnya Auni Umaira.
Ni saya copy je lah. T1. Ni P contoh lah. Yang lain tak perlu kot. Okay, yang lain. Lagi. Ni kita copy je lah. Sebab kita nak tunjukkan. Okay. Pendapatan 4,000 contoh eh. Yang ni 6,000 contoh. Okay, bila seorang murid, kita tambah seorang seorang lagi lah. Contoh untuk murid tadi, kita boleh copy data APDM, dia akan keluar lah. Lelaki satu, perempuan satu, semua warga negara, anak yatim tidak, T1 ada satu, ni enrollment murid, ada B40 dan M40. Okey, itu based kepada data APDM. Okey, kita boleh pangkah ni. Okey, pangkah semua dulu. Seterusnya, okey, kita lihat kepada pentadbiran. Okey, kalau kita lihat ni dah ada semua data lah. Dan kalau kita tak nak dipaparkan macam mana, kita masuk dalam dashboard kita tadi. Okey, dalam ni contoh kan. Okey, di bahagian laporan unit, okey, kita ambil kategori dia ada atas warna merah tu, tarik je sampai bawah. Dia akan jadi test. Jadi data test ni tidak dipaparkan. Bila kita refresh balik, refresh, okey, dia akan kosongkan. Kosong lah. Tak payah delete. Semua akan kosong lah. Okay. Handphone akan kosong. Go pun akan kosong. Okay. Okay, sekarang ni kita akan buat Google Form, Go Telephone. Kita akan buat hyperlink lah. Copy. Okay, edit. Kita akan buat hyperlink untuk yang pertama borang laporan. Klik pada insert link, borang yang lama, tick, control V yang baru, paste. Okey, ini kita buanglah underline untuk cantikkan dia. Kalau nak ada underline pun boleh. Okey, tapi paling cantik tak adalah highlight, tick pada underline, dia akan buang underline. Bila kita klik borang laporan, okey, tadi kosong eh. Untuk contohnya di bahagian pentadbiran, dia akan paparkan semua. Okey, kita akan buat contohnya curriculum next, PSS next, mesyuarat pengawas PSS contoh eh. Pada 21 tingkat sekolah, jumlah murid 23 dan guru yang terlibat. Objektif, saya buat app je lah. Nak cepat. Okey, kita akan ambil gambar. Bahaya gambar, ambil gambar saya lah. Open, upload. Okey, gambar telah di-upload. Dan, okey, kalau ni nak masukkan file lah. Contohnya, panggilan, surat panggilan dan sebagainya. Boleh masukkan open, upload. Okey, disediakan oleh contohnya MD Sarit dan submit. Okey, bila kita submit, oh, tempat bilik PSS. Okey, bila kita submit, okey, okey, kita tunggu jap. Okey, bila kita submit, data akan dipaparkan di, saya refresh, di bahagian pentadbiran, dia akan keluarlah jumlah laporan satu, jumlah kurikulum. Okey, dan bawah ni, okey, dah adalah kategori, unit, tajuk dan sini tak keluar lagi, dia akan auto jana dulu. Okey, kalau kita lihat di bahagian laporan ni,
dia akan auto jana dah ada. Jadi kalau dah ada, kita refresh je. Tak perlu tunggu 15 minit. Okey, kita refresh dulu. Dia akan paparkanlah. Ini untuk button kita nak print. Okey, dia akan keluarlah ni. Apa saja yang gambar kita masukkan, nama guru dia akan masuk dalam ni lah. Okey, tu untuk setiap curriculum, HEM, PRO dia akan ada lah. Tadi berkaitan curriculum, jadi lagi sangat. Jadi dia akan masuk juga dalam curriculum. Untuk pelaporan curriculum dia akan ada lah kat sini. Jumlah laporan satu, kita boleh lihat PSS media, bulan, tahun, semua akan dipaparkan. Jadi untuk tahun depan kita boleh pilih lah 2020. Okey, ini adalah button. Okey, seterusnya untuk tukar ni nama sekolah SK Kemumi ni, kita bawa je edit dan kita boleh scroll. Tukarlah kepada SK Kemumi. Ni pun masukkan nama guru besar, kan, PKP, dan kita type lah SK Kemumi. Ini ada lagi ni, copy je, copy dan kita paste. Okey, sama juga dalam dashboard yang lain. Contohnya untuk pentadbiran, klik edit. Ni kita tukarlah kepada nama sekolah kita. Okey, ini pun sama. Alamak, huruf kecil. Masukkan nama guru besar Azhar. Okey, tempat-tempat lain pun samalah. Okey, dah siap tu. Sekarang ni kita borang makluman. Okey, mana borang makluman kita? Kat sini lah. Klik form, go to live form. Baik, makluman, edit dulu lah. Okey, kita tak tukar lagi ni, kena restore dulu. SK Kemumi. Okey, dan kita letakkan dalam dashboard SK Kemumi move. Okey, review copy ni, letakkan di edit, letakkan di borang makluman, highlight, insert link, buang yang lama, tick, control V, apply. Okey, highlight balik, tick pada underline. Jadi lawaklah sikit borang makluman ni. Okey, contohnya mesyuarat penggunaan dashboard pengurusan sekolah. Okey, 18 21, tadbiran, catatan, semua pentadbir dan SU unit perlu ada di mana? Bilik mesyuarat. Okey, pautan, kalau ada pautan Google Meet, kita akan masukkanlah. Contohnya https://salin-dashboard. Salin aja contoh kan. Kemudian masukkan file kalau perlu. Okey, open, upload. Dan kita submit. Okey, bila kita submit, data akan berada di, saya akan refresh. Data akan berada di bahagian utama, di bahagian utamalah makluman tadi. Okey, kita boleh lihat ke sinilah. Boleh klik, dan kalau kita klik ni, kita boleh tengok tapi orang lain tak boleh tengok. Jadi kita kena di bahagian tadi, makluman tadi,
kita kena turun bawah, klik edit file, kena share lah bahagian file, view folder. View file ni kita kena share terlebih dahulu. Klik. Kat mana sekarang kita ni? Move dulu lah. Kita move letak dalam kita punya dashboard. Move. Okay, dan yang ni kita kena share lah. Share biar cikgu-cikgu lain dan siapa-siapa boleh baca. Anyone. Viewer. Click done. Okey, dah siap. Semua dah complete lah. Okey. Oh, saya lupa. Macam mana kalau kita nak sorokkan yang kita tak mau. Okey. Contohnya yang test. Okey, kita pergi dulu ke bahagian admin. Okey. Data default. Alamak, belum tukar. Alamak, belum tukar eh. Ni dummy. Kita masuk dalam draft. Rasa dah tukar tadi. Okey, ni dashboard kita. Copy dulu. Okey, kita letakkan di bahagian bookmark. Control V. View. Kita tengok lah. Okey, dah betul. Okey, sekarang ni kita nak supaya ada yang lama ni, kita nak buang. Macam mana kita nak buang? Okey. Masuk dalam dashboard SK Kemumin. Okey, kita pergi bahagian makluman. Okey, tajuk ni kita tukar kepada test. Test. Okey, dan kita tarik sampai bawah. Sampai yang kita tak nak lah. Okey. Sekarang ni kita pergi bahagian edit. Yang ni, klik dalam ni. Bila kita refresh, semua akan jadi test. Tajuk pemaklum akan jadi test. Eh? Okay, sekarang ni kita klik pada table, pergi data, cari filter, add filter, create. Okay, ni. Ni apa ni? Sorok. Sorok test. Contoh eh. Exclude. Select field. Iaitu tajuk. Okay, yang ni contain. Yang ni adalah test. Okay. Klik save. Dan dia akan sorok semua. Kecuali kalau yang tak ada tajuk test. Okay. Contohnya kita buat satu eh. Orang makluman. Ini bukan test. Okey, contohnya ujian lari. Bukan ujian. Gotong royong. Bukan. Gotong royong lah. Kebersihan keselamatan. Yang kita akan buat pada hari Sabtu contohnya. Kategori ni pentadbiran lah. Semua guru perlu hadir. Jaga SOP. Bawa tuala dan lain-lain. Jam 3 petang untuk. Okay, pautan kalau ada. Ni kalau ada lah. Kalau tak ada, submit je. Okay, bila kita submit, saya refresh. Okay, dia akan paparkan lah kategori. Okay, dah ada lah data-data yang kita masukkan tadi. Okay. Ni tak buang lagi. Edit. Ni delete je lah. Okay, untuk analitik. Banyak lah ni. Untuk yang ni simple je. Yang ni pun simple. Yang ni saya akan ajar lagi. Saya akan kongsikan dalam bengkel pada 23 Oktober nanti. Hari Sabtu ni. Okay.
Simple je, kita masih belum tukar lagi ni. B dan LY ni belum tukar lagi. Okay, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.